gara-gara membuat laporan palsu berkaitan kes culik yang berlaku di kampung Bukit Malut, Langkawi, Kedah. Seorang individu dan kanak-kanak ditahan. Penahanan kedua-dua mereka masing-masing berusia 46 tahun dan 11 tahun itu dibuat kira-kira pukul 11 malam tadi. Ketika mengesahkan mengenai penahanan berkenaan, Ketua Polis Daerah Langkawi, Superintenden Muhammad Iqbal Ibrahim menyatakan laporan berkaitan penyebaran video yang tular di media sosial itu kononnya seorang kanak-kanak menjadi bangsa culik. Video dengan durasi 1 minit 44 saat itu merakam kanak-kanak berkenaan mengaku telah diculik sekumpulan lelaki menaiki van hitam, bagaimanapun berjaya melepaskan diri. Siasatan mendapati kanak-kanak warga Myanmar itu membuat cerita palsu bagi mengelak dimarahi keluarga selepas pulang lewat. Individu yang merupakan bapa saudara kanak-kanak itu disiasat mengikut Seksyen 182 Kanun Keseksaan dan Seksyen 6-1 Akta Bahan Kakisan Letupan dan Senjata Bahaya 1958. Manakala kanak-kanak berkenaan disiasat mengikut Seksyen 6-1-C Akta Imigresen 1959-63.